Assalamualaikum. Malam ini aku akan bercakap sedikit soal hukum hakam tentang pemberian hak pada orang yang sepatutnya menerima hak. Umpama inilah 40% hak Sabah ke atas minyak dan gas yang dikeluarkan oleh Petronas dari bumi Sabah. Jadi sekiranya orang ada pemimpin, adalah di Putrajaya itu yang enggan memberi hak Sabah 40% ini, apa hukumnya? Hukumnya ia berdosa. Asal memberi hak ini wajib kepada orang yang mempunyai hak. Jadi hukumnya berdosa. Kalau berdosa itu artinya akan menerima akibat di hari kemudian kelak. Jadi apa hukum orang yang menyokong pemimpin yang tidak memberi hak? Hukumnya kalau ia menyokong, ia suka pemimpin yang tidak memberi hak, atau orang yang menyokong itu pun terpalit dosa. Tapi ia menyokong, ia suka pada orang yang tidak memberi hak, atau ia pun terpalit dosa. Jadi macam mana cara kita ni tidak berdosa, menjauhkan daripada dosa yang dibuat oleh pemimpin yang berdosa itu? Caranya kita ni hendaklah memberitahu. Kalau dapat diberitahu dengan mulut, memberitahu aku banci, dan di dalam hati saja banci pemimpin itu, sebab ia tidak memberi hak. Macam itu dah. Jadi apa hukumnya kalau ia berani bercakap, kau mesti bagi hak kami, penting hak kami ini, mesti bagi, menuntut. Jadi apa hukumnya orang yang berani bercakap itu? Yang bercakap itu dapat pahala, sebab ia tahu barang itu tidak baik. Ia cuba memperbaiki dengan menuntut, memberitahu ke dia hak itu mesti dibagi. Tapi apa halnya orang yang bercakap itu bukan orang Islam? Kalau ia bukan orang Islam, ia dapat nama baik, bagus. Bagus orang ini. Tapi nama baik, berani orang ini. Dia dapat undi, baik diundi orang ini, sebab ia menuntut hak. Itu apa yang didapati oleh orang bukan Islam. Tapi kalau orang Islam memanglah ada pahala. Itu bezanya. Apalagi bagi menuntut hak ini, sebenarnya
mungkin jatuh kepada wajib. Kalau yang orang itu dapat menuntut lah, yang dapat menuntut ini macam lawyer, macam rakyat dah bersuara, kami tuntut hak. Ataupun lari kepada wajib untuk menuntut itu. Sebab kalau tani yang dah menuntut hak, umpama tani menzalimi sendiri. Sebab apa? Kalau tadi tidak tuntut hak itu, jadi miskin. Orang lain kaya, tadi jadi miskin. Jadi kemiskinan kita itu disebabkan kita ini menzalimi diri sendiri tuh. Kalau ditanya sekarang, kenapa kau naik haji? Kami miskin. Ada juga minyakmu tuh, kenapa jadi miskin? Nah, payah mau menjawab tuh. Pasal naik haji ini wajib. Kalau anda dapat naik haji, umrah kah? Jadi dah. Jadi important, menuntut hak ini important. Jadi satu kewajiban lah pada semua sabah ini yang mana hak orang diambil. Jadi itulah yang aku belajar agama pasal hak ini lah. Hak ini wajib diberikan kepada yang menerima hak. Jadi bangkitlah kamu orang Sabah. Sebab tadi aku lihat berapa banyak patut dituntut oleh orang Sabah ini. Sebenarnya dalam kerajaan Sabah ini ada orang tahu sudah berapa banyak yang dituntut. Dalam yang ku tahu ni, aku lihat cek tadi dalam ChatGPT, kerajaan Sabah tahu value 20 bilion RM dituntut pada tahun 24, tahun lepas, tahun 24, 20 bilion. Belum lagi gas, campur gas saya dalam 7 bilion, 27 bilion Sabah dapat menuntut 40%. Lihat sekarang sudah disukat sekarang, banyak kamu mengeluarkan minyak, banyak kamu mengeluarkan gas. Nampak orang value dalam hampir 30 bilion. Kalah lagi Sarawak, kaya lagi Sabah daripada Sarawak. Aku cek pengeluaran minyak di Sabah ini 2 kali ganda daripada Sarawak. Jadi Sarawak dapat memberitahu dalam 17 bilion. Jadi kalau cuma itu senang-senang Sabah ini dapat 30 bilion. Jadi kalau anda dapat mengendalikan, pertama kecurian lah. Jadi Sabah ini mesti memerlukan kekuatan security. Kekuatan security ini dalam Sabah ada SPRM-nya. Kalau di Melaya ada SPRM-nya tuh. Kalau menangan orang korupsi dia gaya tuh.
kan lagi dia banyak ke rumahnya, di ladak-ladaknya rumah tuh diceknya dalam lemari, wah katil ada kena duit banyak. Orang pemimpin ada juga pemimpin di Melaya tuh dapat duit, dapatan duit dalam rumah orang berjuta-juta. Jadi security ini penting lah untuk Sabah. Tapi security ini memerlukan belanja. Nanti kalau sudah kaya, ada duit berbelian atau gunakanlah untuk berbelanja security. Ada penjaga rasuahnya, ada penjaga rasuah, ada audit, memantau audit penjaga rasuah, apalagi ya itulah reinforcement lah, tim yang beruniform boleh datang ke rumah ngecek. Ikutlah atau mesti ada lah tu dicegah rasuah tu penting lah, sebab selagi duit itu dicuri bagi itu tanda maju juga duit. Kedua, ada orang mencek balance lah, artinya tidak boleh satu departemen saja yang mengecek, tidak boleh harap bank saja yang mengecek berapa banyak duit negara tu. Ada departemen lain lagi, umpamanya departemen menuntut hak Sabah. Departemen menuntut hak Sabah, tiap tahun yang menuntut hak Sabah, ataupun di Jabatan Sukatan Gas dan Minyak lah, mana sajalah namanya. Seorang itu sebagai penjaga harta Sabah. Itu penting tuh, sebab harta ni manis. Yang manis itu dah dikarihi samut, jaga-jaga. Macam itulah. Jadi kemajuan akan datang dengan sendirinya lah di Sabah tu. Dalam 10 tahun sekarang sudah dapat tuntutan itu, dalam 10 tahun sekarang kemajuan itu akan datang sendiri. Umpamakan tanya lihat Sarawak masa ni, sekali yang buat jembatan 17 buah jembatan sekali buat, dan banyak tu. Dan lagi ada sungai yang mesti pakai perahu menyeberang. Tahun depan university free. Lepas tu sekarang medical free. Di Sarawak tu, apalagi lebuh rayanya sudah siap. Dia punya pembekalan listriknya efisien. Dia lagi kan mengantar elektrik power ke Sabah. Dia lagi kan mengantar elektrik powernya melalui solar powernya ke Singapura.
Masa ini selalu ketua menterinya tu jalan-jalan ke luar negeri mencari opportunity untuk bisnes. Ada masalah, duit ada. Orang macam-macam juga di Sabah orang. Banyak luar negeri menteri-menterinya belajar melihat melawat macam mana negeri ini maju, melihat factory luar negeri itu kalau dapat dilawat, atau ada idea membuat sendiri, apakah dengan sendirinya maju dengan sendirinya sebab begitu ada ini digunakan dengan baik lah. Ini ditahan hak itu mana akan maju. Hak itu ditahan, dibiarkan miskin, payah-payah, hospital pun payah-payah, doktor payah-payahkan ubat, sampai banyak yang akan lari dari rumah hospital itu. Sebab ada duit. Nah, tambah lagi pekerja tu, tambah lagi doktor tu. Dah cukup doktor Sabah, ambil lagi doktor tu dari mana kah? Tu dari India kah? Dan dia suka India. Doktor dari England kah? Bayar orang, gaji duit ada, nah cukup. Banyak orang inginkan ke Sabah tu. Teruslah gajinya mesti international punya standard gaji. Kalau gaji lokal dia dibagi dan orang luar datang tu. Kalau standard gajinya, dilihat negara maju. Macam Singapura berapa gajinya? Lawankan gaji itu. Kiranya kalau Singapura bagi gaji 3.000 di Sabah 3.300, 3.500 lah misalnya. Iya, baik aku Sabahnya negerinya besar aja. Tapi naik Gunung Kinabalu misalnya. Betul ini pikir ya syuk lagi di Sabah lah daripada Singapura. Negerinya sempitnya, boringnya. Sabah lagi itu syuknya. Dapat ngail di laut. Jadi attraction orang ke Sabah ni besar. Kalau ada duit, ada masalah. Sabah ni boleh attract doktor kah, lawyer kah, pekerja yang mahir kah. Jadi akan maju sendirinya. Itu sejarah borak-borak ini. Terima kasih.